Hi semua, it's me, Siti. So, Siti dapat jubah daripada Elemmiera. Dapat dua jubah. The first one that I am wearing, nama dia Qeescha Jubah and Pleated Shawl. It comes with dia punya shawl sendiri. Material dia adalah material chiffon crepe yang premium quality punya yang tak panas, tak jarang. And then dia ada full lining kat dalam, so korang tak perlu risau. So comfortable. I suka sangat-sangat. It comes with different colour. Dia ada nude, dia ada purple, dia ada biru, dia ada pink, dia ada brown. So I feel the biru sebab I suka warna biru and I tak pernah ada baju warna biru. The size I'm wearing is M and it looks like this. Shawl ni korang boleh pakai ikut suka korang. I tak ada pin, I tak ada anak tudung, so I sarung-sarung dia macam ni. It looks like this. Tinggi I 165, so I sengaja je minta besar sikit supaya dia labuh. For me, jubah tu meant for like labuh lah kan, macam tutup kaki juga. So this is how it looks like bottom wise. Sekarang ni Siti nak cuba yang kedua pula.